KPM. Warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman dalam Mahir hari ini. Ha, kita nak mempelajari mata pelajaran pendidikan jasmani. Okey, baik. Kita nak pelajari mata pelajaran pendidikan jasmani. Tapi apa kaitan dengan tarian tadi? Baik, kita nak jemput guru-guru kita. Yang pertama, Ketua Panitia Pendidikan Jasmani iaitu Cikgu Nik Rozaimah binti Nik Zainuddin. Apa khabar, Cikgu? Kau baik, Aiman. Dah mula dah. Nampak, saya pun dah ikut Cikgu dah kan? Dan seterusnya, kita bersama dengan guru pendidikan jasmani iaitu Cikgu Nur Ahmad Kamil. Apa khabar, Cikgu Kamil? Alhamdulillah, sihat. Cikgu punya senyuman tu bukan manis lagi, Cikgu. Cikgu, tadi kita nak belajar tarian ke? Betul. Nak pendidikan jasmani ni, Cikgu? Jadi, bila dah masuk dalam pendidikan jasmani ni, kita kena belajar juga asas-asas dalam pergerakan dan tarian juga. Okey, baik, Cikgu. Tapi sebelum tu, kita nak bagi tahu kepada murid-murid sekalian, kenapa Cikgu tak pakai pelitup muka hari ini kan? Sebab pada hari ini, untuk pengetahuan penonton, ini adalah segmen bagi mata pelajaran pendidikan jasmani dan melibatkan aktiviti kecergasan. Oleh itu, guru dan pengacara dibenarkan untuk tidak memakai pelitup muka sepanjang siaran bagi mengelakkan risiko seperti sesak nafas kan? Dalam kita berjoging ke, main basikal ke, kita boleh buka pelitup muka, Cikgu. Betul, kan? Boleh. Baik, tapi sebelum tu, Cikgu, untuk mengelakkan daripada apa-apa berlaku kan, kita buat SOP terlebih dahulu, Cikgu. Dipersilakan kita kenakan cecair pembasmi kumat. Dipersilakan saya dulu, Cikgu. Okey, kemudian Cikgu, dipersilakan. Baik. Okey, dan Cikgu pula. Okey. Terima kasih. Okey. Terima kasih, Cikgu. Jadi, sekarang ni, Cikgu, kita nak tahulah, Cikgu, apa sebenarnya topik pembelajaran kita pada hari ini. Silakan, Cikgu. Okey, untuk hari ini kita akan mempelajari tajuk bagi tingkatan 5. Okey, dalam tajuk tingkatan 5, kita akan mempelajari pergerakan asas dalam tarian. Okey, dalam dia ada dua, iaitu tarian Bhangra dan tarian Farafera. Tapi untuk hari ini kita akan lebih fokus kepada tarian Farafera. Yang mana dalam tarian Farafera ini adanya murid akan mendapat mempelajari tarian Farafera dengan mendengar muzik. Dan yang kedua, murid akan mempelajari tentang lokomotor, bukan lokomotor, okay, dan konsep pergerakan. Dan yang terakhir sekali, murid akan merasai keseronokan dan boleh menunjukkan ekspresi diri dia di dalam melakukan tarian. Jadi, kalau dalam buku teks, muka surat 7, kita boleh tengoklah dekat situ tentang tarian Farafera. Farafera tu kawan saya. Okey, jadi bila kita lihat tarian ni, Cikgu, kita kena fikir kita ialah kalau kita buat senaman biasa-biasa ni kadang boring. Betul. Jadi kita boleh buat senaman dengan langkah dan sebagainya, kita akan jadi lebih seronok. Betul. Tahu-tahu peluh dah keluar kan, Cikgu, kan? Betul. Cikgu,
Farah Fera. Farah Fera. Dari mana sebenarnya? Okey, cikgu ni boleh tolong jawabkan. Jadi, sebelum kita mempelajari langkah asas, kita mesti nak tahu serba sedikit berkaitan dengan orang kata latar belakang lah. Okey. Jadi sebenarnya tarian Farah Fera ini adalah merupakan tarian tradisional bagi masyarakat berketurunan Portugis di Melaka, Aiman. Dan dia ditarikan secara berpasangan, lelaki dan juga perempuan, dan mereka akan memakai pakaian ataupun kostum khas daripada masyarakat Portugis lama. Kalau kita lihat di belakang ini, kita dah ada model-model kat belakang ni, Aiman. Ini adalah pakaian ataupun kostum biasanya digunakan dalam tarian Farah Fera oleh penari ataupun murid-murid kita yang membuat persembahan. Macam saya hari ini, saya pakai skirt lah. Sebab langkah asas kita ada menggunakan skirt. Cute je kita tengok cikgu pakai skirt kan. Jarang berlaku ni. Cikgu, murid-murid kita tu pakai keplekat lagi. Pergi tukar. Dia pakai keplekat, pakai baju sukan. Lepas ni kita nak bersenaman dengan guru-guru kita. Kita berehat seketika dan kita kembali selepas ini. Mahir Didik TV KPM. KPM. Kembali dalam Mahir Didik TV KPM. Saya daripada tadi dah menjadi dah. Dah standby untuk kita bersenaman dengan cara tarian. Okey. Baik, cikgu. Tadi saya dengar ada perkataan lokomoto-moto kan? Apa sebenarnya lokomoto ni, cikgu? Boleh cikgu cerita sikit tak? Okey. Tapi sebelum tu, cikgu. Orang kata untuk mengelakkan daripada berlaku kecederaan, apa kata cikgu boleh buka name tag dulu? Cikgu pun buka name tag dulu. Boleh. Sebab saya sayang ke cikgu-cikgu saya tau. Okey, baik. Silakan, cikgu. Kita letak di atas ni. Baik. Dan sekarang ni, cikgu, lokomoto tadi apa, cikgu? Saya ingat macam motor tu. Okey, bagi murid-murid menengah rendah, kita ni dah belajar pun tentang apa itu lokomoto dan bukan lokomoto. Tapi untuk hari ini kita ulang kaji sedikit sajalah sebab dah terkata 5 budak murid-murid ni dah tahu dah. Okey, lokomoto ni seperti yang kita boleh nampaklah dekat skrin, banner ni, lokomoto ni macam kita berlari berjalan, yang mana lokomotor ni bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Maksudnya dia bukan berada di tempat yang statik lah. Okey, bagi bukan lokomotor pula seperti membongkok, meregang dan mengilan. Maksudnya dia hanya berada di setempat sahaja. Dan itu kalau kita konsep, dia ada konsep juga. Okey, dia ada empat konsep, kesedaran tubuh badan, kesedaran ruang, perhubungan dan kualiti pergerakan. Itulah dia antara yang menarik dalam lokomotor, bukan lokomotor dan konsep pergerakan. Maknanya kalau dekat kawasan sekitar rumah kita pun kita boleh buat aktiviti ini, cikgu. Betul. Berjalan, berlari, especially mak kita. Berjalan pada dapur, ke bilik, ke toilet, macam-macam berjalan itu. Baik, betul. Tapi sebelum tu, cikgu, kita takutlah cagi krem pula kaki balik daripada sekolah, kan? Apa kata kita buat panas badan dulu? Boleh. Betul. Jadi sebelum kita mempelajari langkah asas, kita akan buat pemanasan badan. Aiman dan Cik Kamil juga akan ikut bersama. Murid-murid di rumah sekali lah, Aiman, kan? Ya, murid-murid kat rumah tadi je dah tukar keplekat, cikgu. Dah pakai baju sukan. Betul. Dah boleh terus. Tapi mak-mak ayah-ayah pun ada tu. Boleh juga, kan? Boleh. Bersama kita. Baik, kita panas badan dulu, cikgu. Baik, saya ambil tempat di sini. Ya, Aiman di sana. Okey, kita gunakan muzik, Aiman, bagi menarik sikit. Okey, murid di rumah, murid di rumah pun bersedia jugalah. Okey, kita bersama-sama. Okey, march. Okey. Single, Aiman. Okey. Heel touch. Okey, kita angkat tangan ke atas. Okey, lepas ni kita akan tolak kaki ke sisi. Okey, double.
V step. Sekali lagi, okay. Lepas ni kita akan buat poni. Melompat ke tepi. Boleh, Aiman? Boleh, cikgu. Macam nak terlebar tadi. Okey, kita tolak kaki ke sisi. Ready? Okey, double. Single. Okey, ulang balik kan? Sekali lagi, Aiman. Single. Okey. Okay, heel touch. Okey, ready? Kita nak angkat tangan ke atas. Angkat. Kita akan tolak kaki ke sisi. Ready? Double, Aiman. Cikgu Kami okey ke? Okey, boleh. Okey, easy walk. Okey, lepas ni kita akan melompat ke sisi. Ready? Sisi. Okey, march. Okey, tarik nafas. Okey, lepas. Aiman okey ke? Weh, okey je. Boleh, ya? Weh, okey. Macam-macam lagi satu batang ni. Okay. Semangat. Okey. Baik, kita dah memanaskan badan Aiman. Uh-huh. Okey. Okay. Jadi sekarang kita akan pergi kepada langkah asas yang pertama. Uh-huh. Okay. Baik cikgu, tapi sebelum tu kenapa kena panas badan dulu cikgu? Okey. Mungkin cikgu kami nak terangkan? Okey. Pertama sekali kita nak tingkatkan kadar nadi kita lah. Uh-huh. Bila kita kadar nadi kita dah bersedia dan kita bersedia untuk melakukan apa saja aktiviti, yeah, yang tanpa membuatkan kita akan mendapat kecederaan. Betul, itu yang paling penting, cikgu. Jadi, kita nak mulakan untuk langkah asas yang pertama. Murid-murid kita dah sedia ke? Okey, dah bersedia. Boleh kita mulakan, cikgu? Boleh. Okay. Langkah asas yang pertama adalah virak ataupun putaran. Okey, yang pertama sekali kita akan melakukan pergerakan kaki terlebih dahulu, Aiman. Baik, cikgu. Cikgu Kamil okey, ya? Boleh. Okay, saya akan membuat pergerakan bagi murid perempuan dan di rumah murid lelaki boleh mengikut Cikgu Kamil lah. Aiman okay. Boleh ikut pegangkan Cikgu Kamil. Okey, okay, baik. Baik, yang pertama sekali kita akan letakkan kaki kiri kita ke hadapan dengan berbola kaki menyentuh lantai dan dalam masa yang sama Aiman badan kita akan menghadap ke kanan. Mm-hmm. Okey, kemudian kita akan membuat putaran 360 darjah terus berpusing ke belakang. Kemudian ke sisi kiri dan ke hadapan. Okey, dapat Aiman? Okey, boleh cikgu. Okey, kita buat pula dengan tangan. Okey, gabungkan dengan tangan. Tangan kanan akan berada di paras hadapan bahu, hadapan dada kita. Okey, kemudian tangan kiri diangkatkan di atas dan kita genggamkan. Okey, jadi kita buat dengan kiraan. Sedia? 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, Aiman boleh tu? Okey, tinggi sikit cikgu. Tinggi lagi ah, bagi nampak muka lah. Patut dia tutup muka dah tadi. Okey. Okay. Jadi sebenarnya Aiman, vira ataupun putaran ni kita boleh buat sama ada secara perlahan ataupun laju, Aiman. Jadi bila mengikut keupayaan murid, bila murid boleh melakukannya, kita boleh buat secara pantas ataupun laju. Okay. Okay. Kalau macam murid perempuan bila dia memakai skirt, dia buat putaran, dia akan mengembangkan skirt. Oh. Okey. Baik. Kita buat sekali lagi? Boleh cikgu. Okey, sedia? 7 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Itu step cikgu eh? Betul. Kenapa perlu ada nombor-nombor cikgu eh? Supaya mudah bergerak. Satu supaya kita mudah bergerak dan satu lagi mengikut irama muzik tu. Okey cikgu. Itu untuk langkah yang pertama. Yes. Bagaimana pula dengan langkah kedua, cikgu? Oh, nampak tak sabar. Tapi sabar dulu. Okey, dalam langkah yang pertama tadi tu kita ada ingat tak lokomotor dan juga bukan lokomotor? Betul. Okey. Cikgu Kamil, tolong terangkan sikit kat Aiman. Lokomotor dengan bukan lokomotor serta konsep pergerakan. Ya, Aiman, boleh nampak dekat sini kan? Lokomotor, cikgu. Lokomotor. Agak tadi bila kita bergerak tadi, adakah lokomotor ataupun bukan lokomotor? Saya rasa bukan lokomotor, cikgu. Kenapa bukan lokomotor? Sebab dia setempat. Betul, ya, cikgu? Ya, betul. Memang betul. Hebat. Okey. Bagi tepukan kepada Aiman. Okey. Ya, itulah dia. Okey, baik. Konsep pergerakan pula. Konsep pergerakan untuk vira agak-agaknya yang mana yang tu? Yang mana satu? Oh, yang vira, cikgu. Kita dah ada tu. Boleh pilih. Saya rasa lah cikgu. Yang ini cikgu, kesedaran ruang. Betul ke? Ya ke? Okey. Kesedaran tubuh badan. Oh, okay. Tubuh badan. Okay. Sebab bila berpusing kan? Okey. So memerlukan kesedaran tubuh badan. Okey, baik cikgu. Jadi itu untuk step asas atari, ataupun asas tarian yang pertama. Baik, yang kedua, bagaimana pula cikgu? Yang kedua. Nampak tak sabar ya, Aiman? Tak sabar dah cikgu. Okey, baik. Okay. Untuk langkah yang kedua adalah kita namakan sebagai berskip.
Okey. Jadi langkahnya kita gunakan, kita mulakan pergerakan kita dengan gerakan kaki dahulu. Okey, yang pertama aman. Okey, kita angkatkan. Okey, kita bengkokkan ataupun kita fleksikan sikit lutut kita 90 darjah. Okey. Gerakan sama dua kali. Okey, 1 2. Okey, untuk murid perempuan kita akan menolak kaki ke belakang dan murid lelaki dia akan menolak kaki kanan ke belakang. Okey. Kan ni belaga. Selalunya kalau pasangan dia akan mengadaplah kan. Ah, tapi sebab Aiman tak ada pasangan. Nanti saya ada seorang. Okey, tak apa. Masuk soal jadi pasangan saya. Okey. Jadi okey, kemudian kita akan letakkan kembali di tempat yang asal, dirian yang asal. Kemudian kita akan gerakkan kaki kita ke kiri dan ke kanan bersama pinggul. Okey. Satu. Okey. Kemudian kita akan berskip. Itu step senang. Boleh ke? Cikgu, boleh. Kita orang lelaki kita boleh buat. Mesti boleh buat. Tak ada hal punya. Okey, tangan untuk pergerakan tangan sangat mudah. Kita letakkan tangan hanya di pinggang. Di pinggang. Okey, kita mulakan dengan kiraan yang perlahan sikitlah. Tengok Aiman macam dah training. Okey, dah. Okey, boleh. Boleh cikgu. Okey, kita lakukan dengan kiraan sedia. 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Lapan tak ada juga? Boleh. Itu lebih. Okey. Boleh juga, okay, boleh. Okey. Jadi, dalam langkah berskip juga ada pergerakan lokomotor dan juga bukan lokomotor. Dan pergerakannya adalah lokomotor dan konsep pergerakannya adalah kesedaran ruang, maafkan saya, kesedaran tubuh badan iaitu pemindahan berat badan dan juga imbangan. Okey, baik cikgu. Okay. Maknanya tak kisahlah ruang rumah kita kecil ke besar, tetap kita boleh buat cikgu. Betul. Boleh. Nampak dah nak berpeluh tadi. Okey, itu untuk step yang kedua cikgu. Okey, bagaimana pula dengan step yang ketiga? Sebab nampak tadi cikgu Kamil pun hebat juga cara ni. Apa kata cikgu step ketiga? Kita minta cikgu Kamil pula ke? Okey, silakan cikgu Kamil. Okey. Silakan cikgu. Okey, untuk step yang ketiga ni dipanggil bisau disante. Okey, bisau disante. Jadi pergerakan ni dia kena ke depan dan ke belakang. Tapi bagi pelajar, bagi murid lelaki ataupun murid perempuan, benda yang paling utama adalah tangan tu seperti kita melihat satu tempat yang jauh. Okey. Dan apabila kita nak bergerak ke depan, kita akan angkatkan kaki kanan dan skip lah. Dua, tiga, empat. Dan gerak ke belakang pun sama juga. Satu, dua, tiga, empat. Okey. Agak mudah kan? Mudah cikgu. Okey, cuba kita buat sama. Cikgu tengok siapa tu cikgu? Memandang jauh. Okey. Jangan pandang. Okey. Kita cuba eh. Boleh cikgu. Okey, sedia. 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sambil senaman pun boleh tengok cikgu eh. Itu. Sambil cikgu. Okey. Tapi dan yang ni agak berbeza daripada lokomotor dengan bukan lokomotor cikgu Ya, betul. So ini adalah dipanggil lokomotor. Sebab apa? Kesedaran ruang. Kita bergerak ke depan, ke belakang. Dan sebenarnya kita boleh tambah lagi kita punya step sebenarnya. Bukan empat saja, kita boleh sampai ke lapan. Tapi bergantung kepada kesesuaian kita lah. Okay, dan juga irama muzik lah Aiman. Jadi kalau kita irama muzik. Okey. Jadi kita dah belajar 3 langkah asas tu cikgu. Weh, tapi kalau gabungkan tu saya rasa menarik tu cikgu. Macam mana cikgu? Boleh kita gabungkan tak? Boleh kita gabungkan. Boleh. Lagi canggih. Okey. Boleh. Okey. Okey. Jadi kita akan buat langkah yang pertama. Apa tadi Aiman? Langkah yang pertama tadi. Apa nama? Apa namanya? Yang pertama cikgu. Kita tengok kat sini. Bira. Betul cikgu. Okey, Bira. Bira ataupun putaran. Okey, di rumah pun bersedialah bersama-sama kami. Okey. Baik. Sedia? Kita akan buat langkah asas Bira. 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey. Terlaju pula kira kan. Okey. Terlaju pula cikgu. Langkah yang kedua, apa dia Aiman? Okey, yang kedua cikgu dekat sini dia tulis berskip. Okey. Kita sedia untuk berskip. Sedia Aiman? Okay. Sedia cikgu. Tangan di pinggang. Okey, sedia. 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, lapan tak ada 7 8. Okey, baik. Okey, dan yang ketiga cikgu.
Okey, selamat ada kat sini. Ha? Baik, Bisau Distante. Wow. Okay. Wah, dia punya pronoun tu. Distante. Okey. Okey, silakan ajuk kami. Okay. Bisau Distante. Macam tadi, kita nak tengok satu tempat yang jauh. Tangan kiri di pinggang dan kita akan bergerak. 7, 8, 1, 2, 3, 4. Belakang. 5, 6, 7. 8. Jadi kita dah gabungkan ketiga-tiga langkah asas tadi. Baik, cikgu. Okay. Untuk menambahkan kefahaman kepada penonton-penonton kita dan murid-murid kita di rumah, ada yang request. Alah, cikgu, tadi tak sempat nak ikutlah, cikgu. Apa kata kita boleh ulang sekali lagi, cikgu? Boleh, tak ada masalah. Okay. Baik. Okey, kita mulakan dengan langkah asas yang pertama, iaitu birak ataupun putaran. Okey, sedia. Tangan di mana, Aiman? Tangan. Tangan di mana? Di mana ya? Di sini. Okey, sedia. Tujuh, lapan, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey. Yang kedua, tak apalah kita bagilah apa soalan bocor. Okey, berskip. Okey, sedia untuk berskip. Tangan di pinggang. Tujuh, lapan, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey. Okey. Dah semakin laju dah tu. Mahir dah tu. Okey. Yang ketiga, cuba Aiman sebut. Macam sedap bunyi dia. Saya sebut ya. Yang ketiga, Bisau Distante. Mungkin Aiman boleh tunjukkan macam saya tunjuk juga. Mula-mula murid-murid. Tengok siapa dekat depan kita kan, telanggar mak kita kan. Kemudian cikgu, kita mulakan langkah pertama. Betul cikgu? Betul. Dah macam arnab dah ni. Dua, tiga, empat. Okey, dan kita akan ke belakang pula. Lima, enam, tujuh, lapan. Hebat anak murid. Lega. Seronok dapat jadi anak murid ni kan? Okey, baik cikgu. Dan saya rasa mungkin ada lagi langkah-langkah asas yang lain yang mungkin lebih canggih ataupun lebih menarik pada ni, walaupun kita buat setempat cikgu, mengah juga ni. Dan kita nak berehat seketika, murid-murid nak tahu tak apakah langkah seterusnya? Kita kembali selepas ini, Mahir Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Kembali dalam Mahir Didik TV KPM. Tadi kita pun dah melakukan beberapa jenis langkah-langkah asas yang mana ini merupakan mata pelajaran pendidikan jasmani. Betul, cikgu? Betul. Jangan silap. Nanti kata, inilah rancangan tarian ni. Bukan. Cikgu memang belajar tarian ke, cikgu? Tak, saya sebenarnya bukan seorang penari dan tak pernah pun belajar tentang tarian. Tapi untuk sajak pendidikan jasmani, pendidikan kesihatan, guru-guru pendidikan jasmani dan kesihatan ini perlu tahu. Bukan tak perlu mahir, tapi kena tahu tentang pergerakan asas. Inilah hebat cikgu-cikgu kita di Malaysia ni kan. Bukan sekadar boleh mengajar, tapi boleh menari, boleh bersukan dan sebagainya. Betul cikgu? Betul. Baik. Dan cikgu, tadi kita dah memahami tiga step langkah asas dan mungkin kita nak sambung lagi cikgu. Ada lagi step-step yang menarik yang murid-murid tak sabar dah nak mempelajari pada hari ini. Dipersilakan cikgu Kamil. Okey, untuk langkah asas seterusnya kita akan belajar tentang asas plane jadur. Okey, plane jadur ni bagi lelaki, tangan mestilah diletakkan di belakang. Okey. Seperti macam kita berkawatlah untuk rehatkan diri. Tapi bagi pelajar perempuan, tangan diletakkan di di gaun lah seperti cikgu. Di skirt ni dah kita mencubit sikit kan, cikgu Kamil. Okey. Dan langkah seterusnya adalah bila tangan kanan ataupun kedua belah tangan diletakkan ke belakang.
So jadinya langkah untuk pelana jadu ni, kaki dia perlulah di apa tumit kaki perlu dah di mencecah ke lantai, kaki kiri perlu dibengkokkan sedikit, dan seterusnya hujung kaki ditarik ke belakang, dan kita akan buat sebanyak dua kali, kiri dua kali, kanan pun dua kali. Okey, sebagai contoh kita akan buatlah. Satu, dua, tiga, empat. Kiri pula. Satu, dua, tiga, empat. Okey. Boleh. Maknanya tadi kita buat menggunakan badan, cikgu. Yang ni kita guna kaki pula. Ini gunakan kaki. Baik, cikgu. Boleh kita cuba sama-sama, cikgu? Tapi saya nak tanya, adakah lokomotor ataupun bukan lokomotor? Saya rasa bukan lokomotor, cikgu. Sebab dia duduk statik dekat kawasan tersebut. Betul. Dan faham apa itu lokomotor dan bukan lokomotor. Tapi dari segi konsep dia macam mana pula, Aiman? Pada konsep, cikgu, saya tengok tubuh, cikgu. Betul, kesedaran tubuh badan, yang maknanya dalam imbangan dan pemindahan berat badan tadi itulah. Kan? Okey. Tapi kita cikgu, kita buat secara santai ke perlu kepada kuat sikit? Tak ada. Ikut pada kesesuaian kita. Kesesuaian. Okey, cikgu. Nama pun asas. Nama pun asas. Okey, kita pun dah bersedia, cikgu. Boleh kita mulakan? Boleh. Baik. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kita buat sekali lagi. Okey, boleh cikgu? Okey. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, sedap cikgu. Jadi bila ada muzik nanti, lagi seronok lah. Lagi seronok. Lagi seronok. Kejap lagi ada ke cikgu? Ada. Lagi ada. Okey, murid-murid. Okey, dengan muzik kita buat lagi. Kita akan gabungkan semua sekali nanti. Baik, cikgu. Jadi, dalam pergerakan asas kita ni, cikgu, ada kaitannya dengan seluruh tubuh badan kita. Daripada kepala, badan, tangan dan juga kaki. Baik. Betul. Itu yang keempat, cikgu. Betul. Ada step yang kelima ke, cikgu? Step yang kelima. Okey. Baik, bagi step yang kelima, okey, namanya kita panggil sebagai scallop. Scallop ni ada gabungan daripada dua langkah lah di dalamnya. Ada gerak, ada dua gerak di dalamnya. Okey, kita buat bersama-sama dulu, Aiman. Untuk scallop, okey, kita buat gerak kakinya dulu. Okey. Baik. Yang pertama sekali kita akan bukakan kaki kanan kita ke sisi kanan. Okey. Okey, kemudian kaki kiri disilangkan ke belakang kaki kanan dan bukakan kaki kanan ke sisi kanan. Kemudian kita akan memusingkan badan kita mengikut arah jam dan letakkan kaki kanan, kaki kiri. Kiri ke sisi kiri kita. Okey. Dan kita silangkan kaki kanan belakang belakang kaki kiri. Dan kaki kiri dibukakan. Dibukakan. Boleh Aiman? Dah sempat jangan. Okey. Saya ketengah sikit juga. Okey, boleh boleh. Okay, kemudian kita akan pusingkan 180 darjah. Dan kita akan ulang kembali. Okey, letakkan kaki kanan. Okay. Kaki kiri di belakang, bukakan kaki kanan. Okey, pusingkan badan. Okey, kaki kanan di belakang, kaki kiri dan bukakan serta pusingkan 180 darjah. Okey, cikgu. Ha. Jadi bila kita buat langkah-langkah seperti itu, cikgu, takut-takut tergeliat kaki, cikgu. Apakah di antara langkah keselamatan yang perlu kita jaga sebelum kita nak buat step-step ni, kan? Maklumlah dah kita dah semangat nak buat ni, tiba-tiba bagaimana keselamatan tu, cikgu? Okey, dari segi keselamatan, pertama sekali kita kena jaga ataupun kita kena memakai pakaian yang sesuai lah. Okey. Bila pakaian kita seluar, yang memakai pakaian seluar, kasut pun sesuai, jadi kecederaan itu, risiko untuk mendapat kecederaan itu kurang. Baik cikgu. Kalau macam tu, murid-murid kita pastikan kalau boleh pakai kasut sukan tau. Jangan sipa Jepun je, kan? Baik. Betul. Jadi cikgu, kita nak cuba sekali lagi untuk scallop. Okay. Sebab saya rasa yang ni paling susah sekali. Pusing-pusing saya tadi. Pening ke? Tak pening. Okey cikgu, saya di bahagian belakang dan cikgu di bahagian depan. Boleh cikgu? Boleh. Okey. Jadi sebenarnya yang tadi kita dah gerak asas, kita belum orang kata pecahkan lagi pergerakan itu kepada murid lelaki dan juga murid perempuan. Ada beza. Ada beza sedikit. Okey. Jadi untuk pergerakan scallop, kita pecahkan kepada murid lelaki. Murid lelaki boleh melihat pergerakan Cikgu Kamil dan murid perempuan boleh melihat pergerakan saya. Okey. Untuk scallop, murid perempuan akan mengembangkan skirt. Pergerakannya adalah sama seperti yang kita mulakan dengan langkah kaki tadi. Okey. Baik. So kita akan Cikgu Kamil. Okey, pelajar lelaki pula tangan perlulah selari di bahagian dada lah, diluruskan ataupun dengan santai tangan tu diletakkan di bahagian
dada. Okey. Okay. Ini untuk lelaki. Jadi pelajar ataupun murid perempuan akan bergerak ke kanan, okay, dengan mengibaskan skirt yang dipakai, dan murid lelaki akan bergerak ke arah kiri. Okey, sedia? 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kita pusing kembali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan ada lagi Aiman. Kemudian langkah yang kedua, murid lelaki akan berlutut sambil menepuk tangan. Cikgu Kamil, tunjukkan Cikgu Kamil. Okey. Kita buat semua. Apa? Saya buat langkah asas keseluruhan. Maksudnya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Dia bagi midi dia. Bagi midi lah terus. Jadi untuk pergerakan murid perempuan pula, apabila kita melakukan tadi kan langkah menarik, dan murid perempuan akan mengelilingi murid lelaki sambil mengibaskan skirt mereka. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dia gabungan. Tapi bagi murid perempuan, sekiranya tiada skirt di rumah, macam saya ni memang ada. Okey, tapi sekiranya tiada di rumah, bolehlah menggunakan contohnya macam selendang yang seakan-akanlah seakan-akankan skirt, dan kita boleh kembangkannya. Baik cikgu, ni masa yang sesuai kita boleh buat waktu bila cikgu? Yang paling nice sekali. Okey. Selalunya kalau masa yang mengikut kesesuaian, sebenarnya bila-bila masa pun boleh sekarang ikutkan, sebab dari segi kesihatan, kita boleh melakukan apa-apa aktiviti tanpa mengira waktu. Mungkin kita rasa badan kita tak selesa ataupun kita rasa kita nak keluar peluh, kita boleh buat waktu petang. Ya. Okey, waktu pagi, dan mengikut kesesuaianlah. Okey, tanpa mengira tempat ataupun di mana saja yang kita nak buat. Yang paling penting cikgu, kita boleh buat bersama dengan adik keluarga cikgu. Betul. Ya. Betul. Okey, boleh kita cuba lagi cikgu? Okey, kita cuba sekali lagi scallop lah ya. Scallop. Gabungan. Okey, cikgu Amir. Okey. Baik, sedia? 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, pusing kembali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kita murid perempuan akan mengelilingi murid lelaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi lengkaplah pergerakan bagi scallop. Aiman okey ke tu macam seorang-seorang je tepuk tangan kat belakang tu? Sebab saya terfikir kalau murid-murid kat rumah boleh pinjam kain batik mak lah. Kreatif tu, kreatif boleh. Sebab nanti tak tahu nak kibas apa nanti. Okey, baik cikgu. Tadi cikgu kata kalau kita boleh gabungkan dengan muzik, dia akan jadi lebih best cikgu kan? Betul cikgu? Betul. Jadi apa kata cikgu? Kita cuba gabungkan orang kata tarian kita ni ataupun langkah-langkah asas kita ni dengan muzik. Boleh cikgu? Boleh. Kita tapi sebelum Tok Iman, kita buat dulu dua langkah asas yang kita baru belajar. Kita gabung dulu. Gabungkan dulu. Pelangi jadu dan juga scallop. Boleh cikgu? Okey. Silakan cikgu Kamil, pelangi jadu. Okey, pelangi jadu. Macam mana yang mula-mula tadi? Kaki cikgu. Ingat. Okey, kaki. So bila tangan belakang, tangan kanan mesti dari belakang. Jadi kaki kita akan mula 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita buat sekali lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kita pergi kepada scallop pula. Scallop pula cikgu. Okey, sedia. Acu kami dapat sikit ke belakang ni. Okey. Sedia. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8. Aiman tepuk tangan sian. Kalau boleh buat sama mak dengan ayah kan. Tu yang boleh buat mini love tadi ke? Baik cikgu, apa kata kita gabungkan dengan muzik sekali cikgu. Mesti lagi menarik, murid-murid kita dah rumah tu pun dia dah tolak ke tepi dah sofa, tolak ke tepi meja. Sebab kita nak buat langkah-langkah kita. Jom cikgu kita mulakan. Okey, daripada tapi sebelum tu cikgu. Apakah konsep pergerakan? Kalau yang ni cikgu, saya rasa apa konsep pergerakan? Kesedaran ruang. Betul ke? Okey. Dan dari segi pergerakan asas dia, lokomotor ini ataupun bukan lokomotor? Okey, sebab dekat sini dia ada berjalan, berlari, mungkin lokomotor cikgu. Okey. Betul ke? Betul ke cikgu? Betul. Okey, betul. Okey. Boleh kita mulakan cikgu? Untuk tadi kita buat sekali lagi lah. Okey. Sekali lagi maksudnya daripada pergerakan langkah asas yang keempat dan sekali lagi kita mahirkan okay, sebelum kita mainkan muzik. Okey. Boleh cikgu? Kita cuba sekali lagi untuk langkah asas yang keempat. Baik. Okey, 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, scallop. Okey, scallop pula. Okey, dah sedia kembangkan skirt ni. Okey. 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, baik. Kita kembali selepas ini dalam Mahir Didik TV KPM. Lepas ni kita gabung semua eh. Okey, jumpa selepas ini. KPM Didik TV KPM. Okey, kita kembali dalam Mahir Didik TV KPM. Alhamdulillah kita dah habis dah 5 asas tarian Farah Perah cikgu. Jadi orang kata apa, lepas tadi kita dah panaskan badan. Jadi kita nak kena sejukkan badan balik cikgu. Betul. Baik, jadi bagaimana cara kita nak orang kata apa, nak sejukkan badan balik cikgu? Okey. Okay? Boleh kita mulakan? Boleh kita mulakan. Okey, jom. Music. Kita on music. Dah ada ke muziknya? Okey, kita akan mula daripada bawah lah. Daripada bawah cikgu. Okey, kaki kita di relax, kita ambil nafas, kaki kanan tolakkan ke depan. Okey. Tukar. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kita tukar kaki, kaki kiri. 1 2 4 5 6 7 8. Tukar. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, kita buat lunge sedikit. Okey, turun sedikit. 1 2, badan ditegakkan. Okey. 7 8. Okey, kita tukar kaki. Badan tegak. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Tarik nafas, tarik nafas. Okey, kaki dibukakan sedikit. Okey. Okey. Tangan kanan ke pinggang dan tangan kiri ditolakkan ke sebelah kanan. Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, tukar. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, kita tarik nafas perlahan. Okey. Okey, kita pergi ke bahagian tangan dulu. Kita akan buat swiss. Oh, boleh swiss buat? Boleh buat? Macam berenang ni. Oh, macam berenang pula kan? Okay. Boleh berenang. Dah berenang ke? Berenang. Okey, kita tukar. Tukar arah. Tukar arah. Tukar arah. Boleh? Dah macam pusing-pusing. Memang betul dia kurangkan skill renang dia. Okey, lepaskan. Tarik nafas. Okey, kita masuk ke bahagian kepala pula. Tolakkan ke atas. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ke bawah. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tolakkan ke kanan. 1 2 3 4 7 8. Okey. Oh, cikgu, kita rasa nafas. Lega, cikgu eh. Tarik nafas lagi. Tarik nafas. Okey. Alhamdulillah. Baik, cikgu. Jadi kita dah rasa tenang je bila kita betul dengan lokomotor, dengan cikgu betul pun dengan cool je kan. Baik, cikgu. Dekat sini macam ada kuis lah, cikgu. Ya. Kuis ni adalah untuk Aiman. Oh, untuk saya. Untuk Aiman. Boleh jadi, saya cuba, cikgu? Silakan. Yang mana satu ni, cikgu? Semua sekali Aiman semua perlu sekali jawab. Cuba teka tu apa pergerakan tu. Okey. Saya pilih, cikgu eh. Campur je. Baik. Langkah asas Vira. Langkah asas Vira ni kita kata bukan lokomotor. Betul. Betul, cikgu? Berskip. Berskip ni pun bukan lokomotor. Alamak. Tak apa, tak apa. Kita teruskan. Kita teruskan lagi. Sebut. Dan seterusnya adalah Visao Distante. Yang ni pun bukan lokomotor. Ay, salah lagi. Alamak. Seterusnya. Plane Jado. Plane Jado saya tahu, cikgu. Okey. Okey, sebab kaki tadi kan? Okey. Dia mesti bukan lokomotor. Dan yang terakhir adalah lokomotor. Oh, hebat. Okey, cikgu. 3/5. Betul. Tapi sebenarnya ya, untuk scallop sebenarnya dua-dua ada. Awak boleh cabutkan satu lagi. Okey. Sebab dia gabungan. Scallop. Di bawah sekali. Dia ada gabungan, cikgu ya? Ada gabungan. Baik, yang ni apa pula, cikgu? Okey, untuk barcode pula, murid-murid boleh scan dan di situ adanya latihan-latihan berkenaan dengan tarian asas Farafera. Jadi kalau kata nak menjawab dan adanya perlu membuat video dan perlu dihantar kepada guru pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan. Okey, baik, kita nak dengar sikitlah nasihat daripada Cikgu Nik sebagai rumusan kita hari ini, cikgu. Baik. Jadi sebagai rumusan daripada awal tadi kita dah belajar kan, kita dapat mempelajari berapa langkah asas, Aiman? Ada 5, cikgu. Ada 5 langkah asas dalam tarian Farafera. Dan yang kedua, kita dapat tahu mengenai lokomotor, bukan lokomotor dan juga konsep pergerakan. Dan yang ketiga, Aiman, seronok tak hari ini belajar ni? Saya rasa seronok, cikgu. Lepas ni saya nak buat lagi hari-hari, cikgu. Okey, jadi Aiman pun seronok, murid-murid rumah pun seronok dan sekaligus sepanjang hari ini kita boleh mempelajari kepelbagaian budaya yang ada di Malaysia. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada Cikgu Nik dan Cikgu Kamil. Lepas ni kita nak buat sekali dengan muzik, boleh cikgu? Okey, murid-murid kalau nak menari bersama, tunggu sehingga ke akhiran sangat. Baik cikgu, cikgu dah bersedia ke untuk kita teruskan dengan 5 langkah kita tadi? Tapi kali ini dengan muzik. Okey. Tapi sebelum tu saya nak ucapkan jutaan terima kasihlah kepada cikgu berdua kerana bersama dengan kita pada hari ini. Yang paling penting, al-aqlu salim fi jismi salim. Akal yang cerdas datang daripada tubuh badan yang sihat. Jom cikgu, kita langkah asas. Okay. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.